Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera dan salam nasyam badani Baiklah hari ini saya Muhammad Hafizuddin bin Ishaq Akan present tentang isu pendidikan alam sekitar Dari sudut perspektif sosiologi pendidikan Untuk permulaan tentang pengenalan Apa itu pendidikan alam sekitar Secara ringkasnya pendidikan alam sekitar adalah satu proses yang memberi kesedaran, pengetahuan, sikap dan kemahiran kepada seseorang individu bagi memahami isu tentang alam sekitar dan mengambil tanggungjawab serta tindakan terhadapnya. Dan kita bukan sahaja belajar tentang alam sekitar itu, sebaliknya ianya berperanan kepada dalam pembentukan masyarakat sama ada dari sudut sasiah, kemahiran, sikap dan sebagainya. Dalam konteks masyarakat, Pendidikan ini amat penting kerana ianya meng sebagai agent sos uh, sosial uh, sosialisasi dan seterusnya mampu membentuk hubungan dengan sosiologi pendidikan di mana uh, ianya membentuk nilai norma dan tingkah laku kita. Jadi pendidikan bukan hanya berada di sekeliling kita sebaliknya ianya juga di sekolah di dalam keluarga, media dan komuniti. Dan uh, selain itu, uh, dari sudut perspektif uh, sosiologi juga kita melihat pendidikan ini merupakan sebagai satu institusi sosial yang selain berkait dengan struktur masyarakat. Maka dengan itu pendidikan alam sekitar ini mampu memberikan proses yang neutral dan seterusnya mampu memberikan cerminan nilai dan ideologi kepada masyarakat. Dan uh, selain itu juga antara isu dan cabaran yang kita dapat lihat adalah yang pertamanya kenapa uh, menjadi isu dan cabaran dalam pendidikan dari sudut isu alam sekitar yang pertamanya adalah akses kepada pendidikan alam sekitar. Yang keduanya adalah pengaruh budaya sekolah dan guru dan yang terakhir sekali adalah peranan kurikulum dalam pembentukan nilai. Bagi aspek akses kepada pendidikan alam sekitar ini, kita melihat rata-rata uh, mempunyai kurang kesedaran dalam kalangan pelajar itu sendiri kerana memang memang pendidikan alam sekitar ini tidak didedahkan kepada para pelajar. Kerana mungkin uh, penekanan tentang alam sekitar ini kurang ditekankan. Ianya lebih menjurus kepada subjek akademik. Tetapi ketahuilah bahawa akses kepada pendidikan dari sudut alam sekitar ini sebenarnya penting bagi membentuk sasiah uh, norma nilai uh, seseorang pelajar itu. Apabila sese sesebuah sekolah ataupun institusi pendidikan itu sendiri tidak mementingkan penekanan terhadap tentang alam sekitar tersebut maka ianya akan memberikan impak yang besar kepada seseorang pelajar uh, ini berikutan daripada hasil kajian Jessica et al. pada 2017 ia menyatakan bahawa penjagaan alam sekitar menunjukkan responden mempunyai tahap pengetahuan yang sederhana dan untuk pengetahuan semua juga kajian ini dilakukan kepada pelajar sekolah dan guru maka dua-dua responden ini terlibat seterusnya, dapatan kajian juga menunjukkan bahawa responden iaitu guru mempunyai tahap yang sederhana terhadap pengetahuan alam sekitar pengetahuan bahan dan amalan penjagaan alam sekitar. Ini juga Uh, sebagai bukti bahawa uh, tentang tahap pengetahuan yang sederhana dari sudut gurunya dan pelajarnya ini menunjukkan bahawa uh, isu tentang pendidikan alam sekitar ini masih dalam keadaan yang kurang memuaskan kerana uh, seperti mana kita sedia maklum pendidikan secara umumnya tidak hanya menyampaikan pengetahuan tetapi ianya turut berperanan sebagai alat perubahan pada perubahan sosial. Seperti yang saya nyatakan sebentar tadi, pendidikan dan perubahan, kita perlu faham uh, konsep ataupun kaitan tentang pendidikan dan uh, perubahan. Kerana pendidikan ini sebagai ejen perubahan sosial, selain itu ianya mampu mengubah nilai, norma dan tingkah laku uh, dan akhirnya menyemai kesedaran terhadap alam sekitar. Bila kita kaitkan dengan pendidikan alam sekitar, ianya merupakan satu proses penting dalam membina kesedaran secara kolektif, Ia ini secara menyeluruh dan nilai-nilai kelestarian dan sikap bertanggungjawab terhadap alam sekitar ataupun semula jadi itu perlu ditingkatkan. Pada saya, pendidikan ini bukan sahaja bersifat pasif tetapi ianya perlu digerakkan dari sudut tindakan. Contohnya, apa yang kita boleh lakukan dari sudut pendidikan pelajar bukan sahaja tahu tentang pencemaran alam tetapi terdorong untuk mengambil tindakan seperti mengita semula bahan, mengurangkan penggunaan plastik dan menyertai program-program pemuliharaan alam sekitar. Dan saya berpindah pula kepada perspektif sosiologi di mana terdapat teori konflik daripada Karl Marx menyatakan bahawa pendidikan boleh mencabar struktur yang dominan ya, saya bawakan ini kerana hanya pendidikan mampu membawa satu perubahan kepada satu kelestarian minda bagi menyebabkan para pelajar dan guru misalnya untuk mencabar struktur dominan itu seperti mana kita sedia maklum Alam sekitar ini tidak diberikan penekanan dari sudut akademik tetapi ianya lebih kepada uh, nilai ataupun norma sesebuah uh, masyarakat tersebut. Selain itu, pendidikan tidak neutral menyebarkan atau mencabar ideologi di mana ianya adalah bukan pendidikan secara langsung. Ianya adalah amalan ataupun uh, pengetahuan sedia ada tentang sesuatu perkara iaitu dari sudut alam sekitar. Pendidikan alam sekitar sebagai ruang yang mencabar sistem yang menindas alam. Kita perlu lihat dari sudut uh, pendidikan ini, alam sekitar ini kerana akhir-akhir ini kita melihat bagaimana uh, <coughs> tanah dan uh, pencemaran alam uh, dan dan pencerobohan tanah dilakukan oleh mereka-mereka yang tidak yang tidak kita kata tidak mempunyai sifat uh, kenegaraan itu sendiri penindasan dilakukan pencerobohan tanah dan sebagainya ianya telah mencabar norma dan sistem yang mampu merosakkan alam itu sendiri dan uh, seperti yang kita sedia maklum ini mampu mencetuskan perubahan sosial secara menyeluruh dari peringkat individu hingga ke dasar negara. <tuh> Dan apabila kita berarah pula ke perspektif sosiologi dari sudut teori konflik, uh, pendidikan kritikal ini amat penting kerana ianya mampu membina satu habit dengan izin iaitu uh, kebiasaan apabila kita menerapkan pendidikan kritikal maka ianya akan datangnya satu uh, habit ataupun kebiasaan dan akhirnya kebiasaan ini akan menyebabkan pengetahuan yang lebih dan akan datangnya kesedaran dan akhir sekali apabila kesedaran ini iaitu tentang kepentingan penjagaan alam sekitar dan sebagainya mampu memberikan tindakan sosial bagaimana tindakan sosial ini boleh berlaku seperti mana yang sedia maklum saya menyatakan sebentar tadi di mana para pelajar dan individu yang mendapat kesedaran mampu uh, menyertai program-program ataupun program-program uh, alam sekitar dari sudut uh, dari sudut yang lebih besar Selain itu juga cadangan serta tindakan di sekolah ataupun komuniti bagaimana projek kita semula dan kebun komuniti perlu dipergiatkan di peringkat sekolah lagi kerana ianya amat penting bagi memastikan para pelajar kita sejak dari awal lagi boleh mengetahui dan mampu untuk uh, menjadikan uh, sekolah ini merupakan satu alat kepada perubahan sosial yang sekarang ini mungkin kita dapat apply ataupun aplikasikan dari sudut pendidikan awal kanak-kanak lagi. Selain itu, kempen kesedaran seperti poster, media sosial dan melakukan pertandingan debat dan sebagainya mampu memberi impak yang besar iaitu kesedaran kepada para pelajar kita seperti mana yang saya maklumkan sebentar tadi Di mana kesedaran ini akhirnya akan membawa kepada satu tindakan sosial Iaitu melakukan penjagaan alam sekitar ini ke dalam hati mereka Pelajar sebagai ejen perubahan dalam masyarakat dan akhirnya mampu melakukan aktiviti kemasyarakatan Ini yang penting kerana Uh, belajar ini bukan sahaja yang kita belajar di sekolah ataupun belajar di rumah ataupun sebagainya tetapi pelajaran itu ataupun ilmu pengetahuan itu masuk ke dalam diri pelajar diri seseorang individu dan dapat diterjemahkan kepada uh, tindakan uh, tindakan seseorang individu oleh itu uh, secara kesimpulan saya berpendapat bahawa pendidikan alam sekitar ini mampu membentuk masyarakat yang lestari yang bukan sahaja menjurus kepada akademik semata-mata sebaliknya pendidikan alam sekitar juga mampu diberikan penekanan kerana uh, alam sekitar ini bukan hak individu tetapi ianya adalah hak bersama maka ianya berpotensi mencetuskan perubahan sosial yang baik secara holistik ataupun secara menyeluruh dari peringkat individu hingga ke dasar negara. Bukan hanya ilmu tetapi tindakan sosial. Seperti yang saya nyatakan sebentar tadi, kita hanya bukan bukan menjadi wadah kepada ilmu sahaja tetapi ianya merupakan satu tindakan sosial daripada individu yang telah kita berikan kesedaran dan ianya tidak akan mampu dilaksanakan sekiranya tanpa sokongan kurikulum itu sendiri dasar negara dari sudut gurunya, dasar pendidikan dan secara menyeluruh ianya perlu diberikan penekanan kerana perubahan sosial adalah melalui pendidikan dan ianya amat penting bagi memastikan pelajar kita ini dapat diterapkan tentang uh, isu alam sekitar ini. Terdapat banyak sekolah dan komuniti telah menunjukkan bagaimana pendidikan alam sekitar ini mampu diterjemahkan kepada tindakan sebenarnya. Sebagai contoh, akhir-akhir uh, ini kita melihat program kita semula, uh, pertanian bandar dan kemping kesedaran awam yang diketuai oleh pelajar dan ini merupakan satu pendekatan yang baik dan ianya mampu memberikan implikasi yang besar Aktiviti seperti ini mampu membantu pelajar bukan sahaja memahami isu tetapi ianya juga berperanan sebagai satu ejen perubahan kepada komuniti mereka. Ingat kerana pelajar ini bukan sahaja Uh, mereka tinggal di sekolah sebaliknya mereka mempunyai kejiranan masyarakat dan komuniti dan akhir sekali ianya mampu sebagai pendidikan sebagai alat perubahan sosial dari sudut uh, perubahan sosial dan pendidikan oleh itu uh, saya dapat simpulkan perkara ini kita perlu ambil cakna dan uh, pendidikan alam sekitar ini mampu diterjemahkan kepada tindakan sekiranya kita semua menggambling usaha dan tenaga bagi memastikan uh, isu pendidikan alam sekitar dari sudut perspektif sosiologi pendidikan dapat diterang dapat diterapkan dan saya yakin bahawa perubahan ini Mengambil masa, tetapi ketahuilah akan sampai di satu masa nanti kita mampu melihat impak yang besar dan impak yang positif uh, kepada alam sekitar kita. Itu sahaja daripada saya. Saya ucapkan ribuan satu jutaan terima kasih kepada semua atas komitmen uh, dan perhatian semua. Sekiranya ada salah dan silap, saya mohon maaf. Itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih.